Assalamualaikum, good morning. Bertemu kita di lain vlog. Okay, kali ni aku nak pergi Krabi dengan member dari KL. Member kita orang kenal daripada kecil. Fizi, okay, Fizi kat sana. Dia jalan kat depan dengan girlfriend dia. Sekarang pukul lagi 5 minit, pukul 5. Kita punya flight pukul 7. So kita nak check in, early check in. Biasa international macam-macam nak kena buat kan. Lepas tu nak breakfast, and then kita jumpa kat Krabi terus lah. Ciao. Okay, kita orang dah sampai ke Krabi. Dah ambil beg. Dah settle. Nak keluar. Kecik, Sabi. Sabi kan? Local time sekarang pukul 7.30 pagi. Okay, right. Jam. Okay, kita orang dah dapat transportation ke hotel. And then dah ada. Dan daripada ni kita ambil package TP Island. Guna Sea Eagle Tour. Ah, Sea Eagle Tour. Harga dia RM1,150 baht termasuk National Park Fee. Dia punya package include boat transfer. Dia pick up kat hotel lah. Lepas tu ada lunch, ada mineral water dia bagi. And then orang yang aku deal dia tu boleh refund kan. Ah, sebab sekarang ni cuaca pun macam mendung kan. Kita takut hujan besok. So boleh tukar hari Ahad. Kalau hari Ahad tu pun hujan juga boleh refund. Itu best dia lah, boleh refund. So, itu je lah buat masa ni. Peace out. Tidur. Korang memang tak pakai helmet eh? Pelik aku. Ramai orang pakai helmet kat sini. Steady je. Kepala keras tu. Okay, kita orang dah sampai ke Anyavi Aonang Bay Resort. Sekarang kita nak check in dulu. Hai. Kau nak apa? Oh, Sam. Eh, ini bukan backpacker ni. Eh. Ini mewah. Oh, wifi nanti tu. Kita orang dapat check in awal. Kita orang tak tahu nak buat apa. Awal sangat ke? Ngantuk. Tapi kalau kau dah tidur. Tak, jangan tidur lah. Ni lah, yang hotel kan. Kau simpan untuk kau punya ni. Oh, cakap pasal hotel kan. Tadi masalah dia. Tak, booking apa? Memang untuk dua booking. Ah, okey. Macam kat Malaysia, kalau kau orang book hotel eh, kau boleh sumbat 5 orang kan. Kena tengok jugaklah. Ah, kena tengok-tengok jugaklah. Aku book for 2 person. Aku expect boleh lah sumbat lagi seorang. Saya tengok tak dapat dekat. Silap lah tadi, tapi tak apalah. Dah settle dah pun. So kita orang kena bayar additional. Kita orang 3 malam sini nego-nego dapat RM500 per night. So total 3 malam kena tambah lagi 1500 Thai baht. Which is dalam Malaysia bukan 18 lah. So RM287.61 tambah 180. Ah, itu lah hotel kita orang untuk 4 hari 3 malam. Okay, so sekarang kita orang nak makan Maggi dulu. Wah, penat tu. Lepas tu nanti petang kita orang jalan. Ciao. Peace out. Bang, buat apa bang? Room service. Datang Thailand
Ni ni job pagi-pagi lah. Job malam belum lagi. Nanti tunggu ambil sabun lah. Ambil sabun lagi. Member tadi kata nak baring tau. Dia kata nak baring kejap je. Lepas tu keluar. Member. Tapi dia tidur. Dia tidur. 15 minutes later. First time in Thailand here, Ravi? Yeah, first time. First time, huh? Where are you from? Thailand? Thailand. Thailand, yeah. You're local? Not a local. I come from Nepal. Oh, so okay. We work here long times already, yeah. So how long have you been here? 6 years already, mate. 6 years? You, so you can speak Thai? A bit, yeah. I can speak a little bit, yeah. So you work for souvenir shop? Yeah, we do a ready-made shop, souvenir shop and tailoring. Oh. We do custom-made like suits, tailor-made. Oh, okay. Like that suit? Yeah, yeah. Looking, sir. Go anywhere. Maybe around 300 ringgit for like a tailor-made suit. How much? 300 ringgit. Full set? Yeah, full set. From top to the bottom? Yeah. Top to the bottom. Shirt, pants, jacket and the tie. Oh, yeah, we do. All included. 300. One set. 300. Only 300 ringgit. 300 one set, right? Nice though. Kalau aku duit lebih. Welcome, sir. Very, very special. Yeah, they are from. Boys, yeah, boys. That's better. Yeah. In a holiday without a girlfriend, right? Yeah. I know you're smart. That's why you come along. Anyway, you can't find any girl here. I have seen this design. Yes. I know this design. Yeah, tell me. Is it MMA? People that wear it, yeah, right? Yeah, that's true. Kita orang berlepas makan. Ni postmortem makanan tadi lah. Total kita orang makan tadi semua sekali 860 baht. Aku nak komen dia punya tom yum. Tom yum dia tak ada taste macam orang kita. Kalau Tawa. Dia sebenarnya bukan tak sedap. Cuma dia punya kick dia tu tak ada tau. Bila kita orang komplain, bukan komplain lah. Kita orang bagi tahu tak ada kick kan. Baru kita orang tahu kalau kau nak spicy kena minta lah. Sebab regularly dia akan bagi yang standard macam taste ini lah kot. Pada korang kalau yang datang sini makan tom yum dia, kau kena minta spicy lah kalau kau nak spicy. Okay. Yang lain semua makanan okay, padu. Padu babe. Okay, sekarang kita orang nak pergi. Kita orang ada survey-survey package untuk pergi Emerald Pool, Elephant Track dengan lagi satu apa? Hot Spring eh. So kita orang nak pergi booking untuk hari Ahad ni. Coconut ice cream. We have pancake, banana, Nutella. Let's go, brother. Aku rasa kita kena duduk dulu lah. Aku rasa benda sama lah. So aku rasa kita duduk kat sini je. Okay, kita nak cuba pancake dia dulu. Nampak member dah dapat. Ngap dulu, proper reja. Macam apa kau main dah? Okay. Basically dia macam roti pisang. Lepas tu dia letak Nutella. Letak Nutella kat atas.
Itu tapi je. Memang ada lah rasa pisang. Dia letak pisang lah. Ada. Okay guys. Okay. Ngap-ngap pula. Swap sikit ke sini. Okay, review sikit. Tengok channel lagi. Untuk perisa pancake pisang Nutella eh, harga dia 60 baht. Okay, kita ada lagi satu menu lah sebenarnya. Kita nak cuba. Yeah. Kau kena ice cream tak? Ini baru Thailand. Thailand boh, Thailand. Berikap. Tak famous tak tahu? Cakap famous ke? Baik lama. Tak ada suara. Ini kau hajar. Sedap betul ni. Ini kau hajar weh. Ini kau hajar. Dia ada 3 scoop kan? So, seorang 1 scoop lah. Boleh? Aku tengok ceduk lah. Kau hajar. Tak apalah. Kita tak lah asiknya. Kita cuba makan lah eh. Atapan ni. Macam mana dia boleh pergi. Okay. Ice cream ni rasa kelapa pula. Memang lah. Ice cream rasa kelapa. Untuk coconut ice cream ni. Harga dia 70 baht. So total spending kedua-duanya dia pergi lah. Total spending dia 130 baht. Lebih kurang dalam RM13 kot. RM13 ada tak? Yelah untuk pizza. Sekarang pukul 5.45 local time. Kita orang nak pergi night market. Kita orang dah puas tidur. Dia orang lah. Aku nap 15 minit je sebab tak boleh tidur lah. Okay, semua dah ready. Akan ada van pick up kita orang untuk pergi night market. Perjalanan dari hotel ni ke night market tu take time dalam tengah jam. So van tu dia punya rate dalam 200 return per person. Pandai-pandai lah korang cari. Kalau korang datang sini, korang cari lah the best rate yang kau mampu. So see you at the night market. Ciao. Okay, sekarang kita dah sampai dekat Krabi Night Market. Jalan-jalan kat sini, tengok apa yang ada. Kita seafood kat sini pun murah-murah. So serius sebiji macam buntat tu. Buntat pelakon Malaysia. Buntat. Dah tak ada job. Niaga pula kat sini. Madu web serius tu. Patut nanas 3 biji apa? 40 baht. Murah kan, semua murah-murah. Lepas tu kau beli seafood. Ada sotong. Sotong bakar 2 ekor berapa? Seekor 120. Seekor 120 baht. So aku rasa tak sampai pun RM50 kan di Malaysia. Kau boleh dapat banyak air. Kenyang. Air mineral 110. 10 baht. Okay, apa lagi? Chill. Makanan dah beli? Apa kau tunggu? Cakap dulu ya. Oh, sorry. Dia tak baca doa, kena kecam.
Okay, sebenarnya kita orang tak plan pun nak naik tutup ni. Dah. Kan kuat bakar raya mah. Kita orang naik tutup ni dekat je. Satu sebab tak larat, dah alang-alang nak naik kan, merasa. Turun lagi, turun. Okey lah, at least mengurangkan beban lah. Oh, by the way, bayaran untuk tutup ni sepanjang kita orang naik 100 baht, which is dalam RM12.50. Okay, done for today. Day 1 at Krabi. Very tired, tapi milky massage. Tapi penat, bagi aku penat milky yang berbaloi lah, sebab all out, tak ada buang masa, tak ada apa, penat yang berbaloi lah, sakit pinggang shoot. So besok plan dia pulau. See you tomorrow morning. Okay, sekarang aku ada dekat rumah kat Malaysia. Tengah edit video yang korang tengok tadi tu. Sebenarnya vlog Krabi Trip aku ni ada 3 episod, which is setiap satu episod tu satu hari lah. Okay, minggu depan aku akan upload day 2. Korang pastikan like, comment, share dan subscribe. Jumpa lagi next episode on day 2.